ini dibuat daripada bahan terbuang. Apakah fungsi air robot ni? Okey, fungsi air robot ni sebenarnya dia satu game lah. Dia macam permainan, bermain sambil belajar. Di sini dia sebenarnya digunakan untuk murid doktor muda nak menyampaikan ilmu kesihatan. Di sini dia ada permainan, jadi bermain sambil belajar dan berinfo. Okay. Jadi doktor muda akan gunakan air robot ni untuk menyampaikan info kepada rakan sebaya. Jikalau rakan mendapat bola berwarna kuning, rakan perlu memetik mana-mana swiss yang berwarna kuning. Dan rakan-rakan perlu menyanyikan lagu mengikut melodi yang telah disediakan. Tetapi jikalau rakan mendapat bola berwarna hijau, rakan perlu membaca info yang telah disediakan. Dan kalau rakan dapat bola berwarna merah, rakan perlu memetik swiss juga dan rakan perlu menjawab soalan yang telah diberi. Terima kasih.